Setahun yang lepas, aku lancarkan produk yang pertama iaitu Sambal Nyet Berapi, and alhamdulillah sambutan sangat luar biasa. Kita masih lagi sold out sampai ke hari ini, and sekarang setahun kemudian aku nak laporkan yang jualan kita alhamdulillah telah mencecah 540,000 botol sambal untuk tahun yang pertama, which is bersamaan dengan jualan sebanyak 7.5 juta ringgit. So buat masa sekarang kita jual 100% sambal dekat Shopee Karut Amin brand sahaja, and dalam masa setahun kita berjaya kumpul dalam 212,000 reviews ataupun rating daripada customer, and 97% daripada rating tersebut adalah 5 bintang. Tapi hari ni aku bukan nak share tu je, aku nak tunjuk kat korang dekat mana sambal nyet dihasilkan. So guys, selamat datang ke kilang sambal nyet berapi. So, kilang yang seluas 14,000 square feet ni terletak dekat Kota Baru, Kelantan, which is tempat aku lahir yang membesar dekat sana. And kalau korang perasan dalam video tadi, boleh nampak yang kilang ni memang zero, kosong, tak ada apa. So, kita build daripada ground up, termasuklah design, fabricate, machine, import, bawa masuk semua ke dalam kilang. And ia bukan satu proses yang mudah, tapi reason kenapa aku nak buat kilang sendiri sebab aku nak belajar manufacturing process daripada awal sampai akhir. So, selepas spend lebih daripada 1 juta ringgit, finally siap juga kilang kita ni. So guys, please welcome to my first factory. Jadi di kesempatan ni aku nak ucapkan terima kasih kepada korang semua sebab sudi support Sambal Nyet daripada awal launching dulu sampailah sekarang. And also terima kasih to my wonderful team sebab sangat-sangat supportive daripada dulu lagi. We still have a long way to go. Banyak mistake yang kita buat and banyak juga yang kita belajar. And insyaAllah we'll do better next time. So until then, I'll see you in the next update. And thank you guys for watching. Assalamualaikum.